الى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ال كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim al dhalin jadi pada bagi, bagi yang penuh dengan keberkatan ini kita menyambung kembali banyak kembali, kita ke, uh, menyambung kembali kepada uh, perkongsian kita saya terlupa nak deal dengan admin sebenarnya saya lupa nak deal dengan admin Dan kitab kita 30 wasiat Imam Syafi'i habis dah Aa, Kan sepatutnya saya nak maklum kepada admin Kita nak gunakan kitab lain Aa, Saya pun tak pasti sama ada kitab Munajat dan Ikhtiar dengan Al-Quran dengan Ustaz Muhadir Haji Jul ni Kita dah ada asal-tizah lain yang yang gunakan ataupun belum Aa, Kan sebelum ni saya pernah masuk sedikit Kemudian saya masuk pada kitab 30 wasiat Imam Syafi'i tapi tak apalah, saya sambung sedikit lagi. Minggu lepas kita dah kongsi kelebihan. Kelebihan kelebihan membaca surah Yasin. Kelebihan membaca Al-Quran. Bagaimana kita nak mohon diampunkan oleh Allah Subhanahu SWT. Dengan membaca surah Yasin. Dengan membaca surah Al-Ikhlas. Kita mohon dijauhkan daripada syirik kepada Allah. Dengan kita membaca surah Al-Kafirun. Jadi pada hari ini kita nak sambung perkara yang ketiga ataupun si berkaitan dengan bagaimana kita nak memohon agar diberikan ketenangan dalam kehidupan kita. Kita tengok orang lain kadang-kadang tenang di hidup dia. Tak ada masalah, ha, kan? ada orang tenang dengan cara masing-masing. Ramai -masing. kan? orang tenang dia kata pada ustaz kalau nak tenang kena pergi bercuti dia kata. Ha kan. Ada orang kata begitu. Ha, jadi dalam pasangan hidup ni kadang-kadang isteri kata bang jomlah kita bercuti bawa anak-anak kita tenangkan diri kita kita tenangkan hati kita dengan tenangnya itu Aa, dengan bercuti kita itu maka tenanglah kita Aa, tapi isteri kata tenang begitu anak-anak kata tenang begitu si suami pula kata aduh tak tenang dia sebab apa pergi duk mikir pula hutang nak kena bayar dia kata kan duit tak berapa nak ada Bukanlah dia kata tak nak pergi tapi duit tak berapa nak ada Dia kata hujung-hujung tahun dah fikir pula Nak cari duit untuk uh, apa nama ni persekolahan anak Nak beli baju sekolah, nak bayar yuran dan sebagainya Tak lama lagi pula nak masuk Ramadan, nak raya pula ha, Dia kata orang lain tenang, dia kata saya tak tenang Saya bertambah tak tenang hidup saya Ada orang dia kata tak apalah kita pergi shopping je pun dah tenang Ada orang tak mampu nak shopping dia pergi window shopping ada orang tenang dia kata dengan mengopi dia kata. Ha, kan? Dia pergi ngopi dia kata dia tenang. sampaikan keluar lagu apa dia. Ha, kan? Hey, aku nak tanya ni. Ha, kan? Suka macam atau suka kopi. Macam-macam ha, sekarang ni keluar lagu. Ha, kan? Kalau suka kopi baik kau pilih di sini. Ha, katanya begitu. Ha. ada orang minum kopi ni dia tenang. Ha. ada orang lidah dia dengan kopi tu dia rasa kopi yang mana paling sedap tak tahulah ada orang suka matcha ada orang suka kopi ada orang suka green tea ikutlah mana-mana yang rasa serasi dengan kita ah ha, okey <coughs> jadi kita tentang memohon ketenangan jadi nak mohon ketenangan antaranya apa dia membacalah al-quran mempelajarilah al-quran maka Allah Taala akan beri ketenangan kepada kita ah ha, tak percaya ha, ah kan ada masalah pening kepala dengan macam-macam masalah dekat rumah dengan masalahnya dekat rumah anak-anak buat serabut ha, kan pergi tempat kerja tempat kerja pulak kerja macam-macam kerja tak siap lagi serabut lagi balik rumah jam lagi serabut dia lagi sampai rumah dia nak siapkan masakan serabut dia lagi ha, kan malam-malam dia ambil Al-Quran dia pun baca Al-Quran yakin dan pasti. Baca Quran akan hadir ketenangan ha, Tak percaya buat, ada masalah ha, Jangan ada masalah Duk ngadu dalam Facebook Ada masalah buat status Dalam Whatsapp, ada masalah Buat ha, status dalam Instagram Dan sebagainya ha, Dia bukan selesai masalah Tambah masalah orang lain duk baca Kita ni ada masalah dekat tempat kerja Kita buat status pening kepala mereka. Sampai rumah pening kepala Macam-macam orang yang ada di sekeliling kita Katanya dah orang lain duk tafsir apa laki bini bergaduh ha, kan pergi jauh pergi ni tu ha, jadi hati-hati jangan duk mengadu sangat dekat media sosial ni hati-hati jadi orang-orang yang membaca al-Quran akan mendapat ketenangan dan rahmat Allah dikeremuni oleh para malaikat dan Allah menyebutkan kebaikan mereka kepada makhluk-makhluknya kita ni jadi orang seronok orang cerita kebaikan kita kita seronok ada tak orang cerita kebaikan kita kita rasa tak seronok Onok oh tu lumrah tetapi yang menjadi permasalahan kalau kita bangga diri riak kita angkat kita belanja orang roti canai sekeping dia pun dengan air kosong orang duk cerita Allah bagusnya kak kiah tu dia kata ha, kan ini kak kiah yang bukan ada dalam grup ni ha, kak kiah lain risau pula saya bila sebut nama yang terasa pula ha, kan Allah Ustaz sebut nama saya taklah sebut nama saya belanja orang Roti canai air kosong ha, saja je nak memalukan saya Ingat saya tak mampu ke nak belanja orang dengan roti Apa? Roti sarang burung kambing ha, kan? <coughs> Jadi kita seronok orang sebut kebaikan kita ni seronok Seronok ni lumrah Tetapi bukan nak berbangga diri Dan Kita belanja sekali je Tapi orang cerita pukul yang Tiap hari dia cerita kebaikan kita ha, Tetapi kita lihat bila mana kita lakukan membaca Al-Quran ini para malaikat akan mengerumuni kita Akan ha, kan kita bayangkan kita jadi macam artis contoh kita bayang dia kita bayang, kita bayang oh sorry ada datin rukiah kat sini <laughs> okey takde kena mengena dengan datin minta maaf okey jadi cerita ke mana tadi ha, kan kita kata para malaikat mengerumuni kita kita tengok artis bila mana dia dat lalu ke sana ke sini Orang duduk datang berkerumun nak bersalam dengan dia. Oh kita rasa Allah kalau atulah orang kerumun gitu seronoknya kita kata kan. Kita nak seronok lagi baca Quran. Yang kerumun kita ni bukannya manusia. Yang kerumun kita ni malaikat Allah kan. Hebat tak hebat tinggal lagi tak nampak aja ha, kan Kemudian dikatakan apabila Allah Ta'ala akan menyebutkan kebaikan kita kepada makhluk-makhluk ni. Ha, jadi bukan sekadar manusia je. menceritakan kebaikan kita yang kita nak adalah makhluk yang ada di langit dan juga yang paling kita inginkan adalah Allah taala mengakui kebaikan yang kita lakukan dan disebutkan kebaikan kita kepada makhluk-makhluknya. Daripada Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wa majtama'a qaumuhum fi baitim min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghushiyat humur rahmah wa khaffat humul malaika wa dhakarhum Allah fi man 'indah wa man batta bihi 'amalu lam yusri' bihi nasab yang bermaksud tidaklah suatu kaum berkumpul di rumah-rumah Allah yakni di masjid sambil membaca kitab Allah yakni Al-Quran dan mempelajarinya sesama mereka Melainkan turun ketenangan kepada mereka. Rahmat Allah meliputi mereka. Para malaikat mengerumuni mereka dan Allah menyebutkan kebaikan mereka kepada makhluk-makhluk yang berada di sisinya. Ha, jadi ada kelebihan lagi. Dan bila mana kita mempelajari Al-Quran di rumah-rumah Allah khususnya, ha, kan? jangan pula kata dekat masjid aja. Saya Ustaz, setiap kali nak baca Quran, saya pergi masjid dulu. Sampai masjid baru saya baca Quran. Kat rumah tak ada masa Ustaz. Bukan tak ada masa. Rugi Ustaz baca, baca Quran kat rumah ni malaikat tak datang. Ha, dia kata Allah Ta'ala tak menyebut kebaikan kita. Ha, bukan begitu. Maksudnya nak beri kelebihan. Kan? Bila mana kita baca Al-Quran ni dah bagus dah. Kan? Malaikat akan bersama dengan kita. Allah Ta'ala akan menilai amalan kita. Tetapi lebih baik lagi bila mana adanya majlis-majlis ilmu yang penting yang ada dibacakan ayat-ayat Al-Quran ha, kan? dan kita mempelajari Al-Quran bukan semata-mata ayat-ayatnya sahaja bahkan huraian apa yang terkandung di dalam Al-Quran itu merangkumi dari segi ilmu fiknya tauhidnya, sirahnya, muamalatnya semuanya ada ha, jadi bila mana ada majlis ilmu khususnya berkaitan dengan Al-Quran jangan kita lepaskan peluang ha, kan? pelajari al-Quran dengan sebaik mungkin. Aa, kan alhamdulillah GNI ada buat kelas al-Quran kelas tajwid tak silap saya dengan ustaz uh, Ilin Aminin betul. Aa, kalau salah mohon dibetulkan. Aa, mungkin ada para asatizah lain yang ajar juga Aa, tetapi dalam masa yang sama kalau boleh carilah guru yang kita boleh berdepan Aa, bukan sekadar online sahaja. Online ni bagus dah, tetapi lebih bagus kita bertalaki berdepan One by one, one to one, ha, bukan one to three ha. okay. Jadi belajar Al-Quran ni kena berguru Tak boleh sekadar kita belajar dalam, ha, apa nama ni Teng Tengok dekat TikTok, tengok dekat YouTube, tengok dekat Facebook Itu sekadar tambahan risau ha, saya Ramai orang bila kita ajak datang kelas, dia kata tak apalah Ustaz. Ha, kata, tak apalah Ustaz katanya dengan selang Jermannya. Saya dah belajar dah Ustaz. Belajar kat mana? Belajarnya dekat YouTube, dekat TikTok Ustaz. saya baca tak pernah salah dia kata. Kan? Memanglah dia baca guru tak dengar pun betul sahajalah. Ha, kan? Jadi Alhamdulillah ha, ada yang belajar, ada yang mengajar sebab apa? yang dikatakan apa dia khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu sebaik-baik di antara kamu iaitu orang yang belajar al-qur'an dan aa, ada kan? dia belajar dah al-qur'an kemudian dalam masa yang sama dia mengajarkannya kembali aa, jadi puan rafiah mohon undur diri gangguan hujan lebat ha, tak apa, tak apa, tak ada masalah kadang-kadang hujan ni kita pun lain tak apa-apa nak ok, tak apa-apa nak dengar tak ada masalah, okey jadi, belajar Al-Quran dan kita mempelajari Al-Quran juga akan menimbulkan ketenangan sekinah dalam diri kita kadang-kadang ha, orang kita ni pelik kan, benda yang percuma baca Quran ni percuma, ha, dia kata saya kalau nak tenang, saya ajak laki saya pergi London katanya, ha katanya saya ajak laki saya pergi pavilion shopping katanya. ah ha, memanglah dia tenang, dia dapat handbag harga seribu. Yang laki dia tu kebel, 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 kebel gaji bulan ni habis aku tak tenang laki dia. macam ha, jadi bini dia cerita tenang aku hari ni dapat handbag. Buat status yang laki dia pula update status. Aduh selabut kalau tak aku dia kata. <laughs> selabut aku, gaji aku habis bulan ni. Ha, jadi ketenangan tu macam-macam. Okay? Jadi bacalah Al-Quran. kan dan dikatakan lagi apa dia kita nak tenang ini maka kita bacalah al-Quran khususnya surah al-kahfi ha, Ini juga khusus ada pengkhususan daripada sayidina al-barraq berkata yang bermaksud seorang lelaki membaca surah al-kahfi dan di dalam rumahnya ada seekor kuda tiba-tiba ia yakni kuda itu lari dia pun melihat dan tiba-tiba ada ku, ada kabut atau awan menaunginya dia Al-Barra berkata dia adalah lelaki tersebut pun menyebutkan kejadian tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu baginda berkata bacalah wahai fulan kerana ia adalah ketenangan yang turun di sisi Al-Quran atau yang turun untuk Al-Quran dalam riwayat Imam At-Tirmizi tilkas sakinatu nazalat ma'al Quran atau ala Al-Quran itulah ketenangan yang turun bersama Al-Quran atau atas Al-Quran. jadi bila mana kita baca surah Al-Kahfi, Allah Ta'ala akan turunkan Al-Quran, Allah Ta'ala akan turunkan ketenangan kepada kepada kita. macamlah ha, surah Al-Kahfi. Kan surah yang banyak fadilatnya, banyak kelebihannya. Ha, tapi baca Quran ni pun jangan kalut sangat. Ha, kan kata Ustaz nak baca Quran tenang tapi saya jadi kalut Ustaz. Baca kelang kabut mengerja masa kita baca Quran ni tenang-tenang bila kita baca surah al-kahfi tak dapat habis sekali baca bacalah sikit-sikit pagi baca sikit petang pukul 10 baca lagi tengah hari baca sikit-sikit-sikit maka selesai akan ha, okay. seterusnya nak tenang lagi kalau tadi surah al-kahfi panjang ustaz tak ada ke surah lain yang pendek yang boleh kita baca jadi tenang aa ha, ada ha, ha kan jadi jangan risau Al-Alamah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait Hafizahullah dalam kitabnya Al-Nujum Al-Zahirah pada muka surat yang ke-84 menyebutkan bahawa Al-Alamah Al-Habib Alawi bin Ahmad Al-Haddad berkata sewajarnya membaca tiga surah ini pada waktu pagi dan petang. Baca pada surah ini nak dapat ketenangan pagi dan petang iaitu apa dia? Yang pertama surah Al-Asr wal asr sehingga selesai kemudian bacalah li ila fi quraish yani surah quraish seterusnya surah al falaq qul a'udzu bi rabbil falaq ini semua surah-surah al asr al quraish dan juga al falaq semua surah ini mengandungi huruf kaf semuanya merangkumi kaf untuk menghilangkan kerungsingan-kerungsingan ia juga diharapkan dalam memperelokkan hati ya, jadi dia ambil catatan tu kan al-kahfi tadi bagus dah tak sempat baca al-kahfi baca al-ansar al quraish dan juga al-falak pagi dan petang insya-Allah Allah, Allah taala hadirkan ketenangan dan seterusnya apa dia yang terakhir dikatakan iaitu membaca surah Al-Insirah ataupun Al-Sharh. Al-Alama Al-Muhaddith Syed Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah menyebutkan dalam Abwa ab Al-Faraj iaitu sebahagian orang salih berkata sesiapa yang senantiasa membacanya iaitu surah Al-Insirah selepas solat fardu yang lima Allah akan memudahkan urusannya, menghilangkan kesedihannya dan memberikan rezeki kepadanya daripada arah yang dia tidak sangkakan. Sebahagian mereka berkata membacanya memudahkan rezeki, melapangkan dada, menghilangkan kesukaran dalam urusan, mengislahkan atau membaiki orang yang terbelenggu oleh rasa malas dalam melakukan ketaatan dan kesempitan dalam kehidupan apabila dia berterusan membacanya dengan ikhlas dan benar yakni dengan jujur. Ha, jadi aa, jadi dikatakan apa dia dikatakan surah Asy-Syarh ini banyaknya kelebihan yang kita perolehi dan kita rasa tak tenang baca surah Asy-Syarh ini. Kita rasa dalam diri kita ni sesak dada kita ini maka Allah Taala berikan ke lapangan kita rasa sukarnya hidup kita ini Allah Ta'ala berikan kemudahan kita rasa diri dibelenggu dengan rasa kemalasan maka kita baca surah ini Allah Ta'ala akan berikan rasa kerajinan untuk melakukan ketaatan dan diberikan kepada kita banyak lagi kelebihan Allah kan susah tak? tak susah ha, kan yang susah apa dia? diri kita yang tak nak buat ha, jadi banyak dah kita dapat hari ini dan ilmunya banyak Amalannya yang payah nak buat ha, kata. Jadi nak memudahkan Apa namanya kepayahan itu Maka kita pohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mintalah kepada Allah Ya Allah Berikanlah kemudahan kepada diriku Dalam pada nak melaksanakan amalan-amalan tadi ha, Yang pertama tadi Iaitu kita aa, yang paling tinggi tingkatan nak baca agak susah panjang apa dia bacalah surah Al-Kahfi. Rasa tak sempat kita bacalah surah Al-Asr. Ha, kita bacalah surah Al-Quraish. Kita bacalah surah Al-Falaq. Pagi dan petang. Rasa tak boleh juga bacalah surah Al-Insyirah. Surah Al-Syarah. Ha, kan? Jadi <tuh> hari ini kalau kata ada anak-anak yang ambil peperiksaan, anak berterusan ni peperiksaan SPM apa pun juga peperiksaan. Aa, kan anak nak ambil apa nak nak periksa uh, lesen memandu ke ha, tak kisahlah kan apa yang boleh kita buat kita bacalah surah asyraf ini banyak-banyak bila bila mana anak sedang menduduki periksaan, kita baca surah ini sambil kita niat Allah taala permudahkan urusan anak kita jawab soalan aa, kan macam mana nak baca baca jelah lah. Aa, kan bismillahirrahmanirrahim lam nashrah laka sadrak wa wada'na macam sampai habis ulang-ulang. Ustaz ulang. baca sendiri ni payah saat. Ha, kan cara yang saya buat ni, macam mana nak bagi kita tak tak rasa cepat mengantuk dan sebagainya. Maka saya buka lah YouTube, saya cari surah Al-Asy'ar kan diulang sampai beratus-ratus kali. Kita pasang sambil kita buat kerja sambil kita baca. Ha, sebab apa? ada kekuatan dari situ kita ikut bacaan tersebut boleh kita nak baca sendiri tak ada masalah lagi baik ha, tetapi mungkin kita ni bila baca 5 6 kali 10 kali berhenti dah kita ha, Jadi boleh kita pasang tu sambil-sambil kita baca sambil sambil kita dengar sambil kita baca ha, jadi ada timbul kekuatan insya-Allah dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam pada ada satu amalan lagi yang diajarkan sebelum ini Aa, oleh aa, apa namanya, Dr Ashraf suari diajarkan kita bagaimana nak bersihkan hati kita aa, nak koreksi diri kita iaitu kita baca surah Ashraf ini kita mulakan dengan istighfar kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian kita letakkan tangan kanan kita di dada kiri kita ambil tangan kanan letak pada dada kiri kita Kemudian kita istighfar, kita istighfar beberapa kali, kita minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita baca surah Ash-Sharh ini. Ha, kita baca surah Ash-Sharh. Ha, kita baca perlahan-lahan sambil tangan kita letakkan di dada. Ha, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertamanya mohon diampunkan segala dosa-dosa kita kemudian kita baca sampai pada sampai pada ayat inna ma'al usri yusra akan ha, di situ dan maksudnya kan kita di, dijanjikan kepada kita setiap kesusahan itu adanya kesenangan maka sampai di situ kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dipermudahkan urusan kita ha, jadi kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dipermudahkan urusan kita. Okey sampai pada ayat inna ma'al usri yusra. sampai di situ. Kemudian apa namanya akhirnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala mengabulkan segala hajat-hajat kita insya-Allah. Ha, kan yang penting doa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala itu antara amalan kalau kita ada masalah boleh kita lakukan sebegitu semoga Allah taala mengabulkan hajat kita dikeluarkan daripada daripada segala kesukaran dalam kehidupan kita insya-Allah ha, jadi saya mohon maaf hari ini minta izin excuse untuk baca asmaul husna suaranya lain macam hari ini Isau pula kan Terplay out sana Terplay out sini Habis suara terus ha, Jadi minta izin Hari ini excuse Untuk baca Asma'ul Husna InsyaAllah Minggu hadapan ha, Minggu hadapan Saya akan confirm semula InsyaAllah sebab, InsyaAllah 8 hari bulan Sehingga 11 hari bulan Saya akan bermusafir Ke Sabah ha, Saya tengok tempat tu dulu kalau sesuai tempat tu saya buat uh, saya buat uh, live daripada sana insyaAllah Aa, jadi aa, doakanlah semoga dipermudahkan urusan aa, Saya bersama-sama dengan sahabat-sahabat Pada minggu hadapan insyaAllah Jadi aa, saya secukup setakat itu saja Mohon maaf atas segala kekurangan sepanjang aa, penyampaian pada pagi ini Dengan suaranya yang agak-agak macam ramli sirap aa, kan. Jadi aa, sabah di mana tu saya pun tak pasti tak Ha, mana kata yang Pak yang uruskan sahabat saya Dia ada bagi tahu itu hari Tapi saya terlupa aa, Apa nama tempatnya Saya ingat lah ha, kan? Saya ni duk follow je Kawan yang uruskan dia beli tiket dan sebagainya I follow ha, kan. Kita tak reti sangat nak booking tiket aa, Nak cari tempat dan sebagainya So kita follow dah disusun dah jadual ke sana Kita follow sahaja Sehingga lah aa, Oh tak, tak, tak. Saya saya pun tak pasti tempatnya di mana jadi nak kata ziarah tu pun saya tak tahu kat mana tempatnya jadi kita follow dekat sana disusun jadual kita buat kerja sampai sebelah hari bulan kita balik ha, insyaAllah jadi kalau ada nanti yang berada di kawasan berdekatan akan ha, kan ada ke yang, yang daripada Sabah? ada kut-kut ada lah kan mana tahu tempat yang saya pergi tu dekat ha, bolehlah kita menyinggah kalau ada ah naik boleh tahan jauh tu naik brunei boleh tahan jauh okey apa pun alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu um, taala ada ada eh Kau sabah dekat mana tu ha, nanti puan masterina Muhammad katanya ada daripada sabah tak apalah insyaallah nanti kita tengok roji-roji kalau ada rezeki wallahu alam bisawab sabah di keningau uh, okey okey insyaallah mana tahu ada rezekinya akan uh, ada rezeki berjumpa ataupun okey sesekali nanti nak bercuti ke sana boleh lah lah sampai ke keningau insyaallah jadi sekali lagi mohon maaf atas segala salah silap sepanjang a uh, sedekat dengan ranau okey okey orel orel nanti kita roja roje insyaallah jadi mohon maaf atas segala kesukaran, kesalahan, kesilapan yang dilakukan sama ada yang sengaja kerana ataupun tidak sesuatu yang baik itu datang daripada Allah SWT segala kelemahan ikhlaf daripada diri saya sendiri apapun segala-galanya dengan izin dan kita berkata daripada Allah Subhanahu SWT Ta'ubillahiminasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته